bila korang nampak signboard besar ni, kalau isi buat-buat sini dah nak slow lah. Tukar kepada gear rendah. Tapi nak tengok lah orang daripada belakang jadi-jadi. Ya lah. Gear apa-apa kau pakai? Pakai gear 2. Tak nampak macam ni. Gear 2. Sempat kalau ada warna merah memang bahaya lah. Raman bukit 10%. Ini kita dah on exhaust brake tau. Haa, ni exhaust brake ya. Ha. Dah modified. Haa. Hanya ada exhaust brake saja untuk model FH. Dia sebenarnya original dia ada VEB. Tapi pasal masalah dia punya sistem elektronik dia lah. Jadi terpaksa kita modify. Turun bukit ni kita tak perlu laju-laju. Tak apa orang nak cakap kita bodoh ke apa. Jadi kita selamat turun. Kadang-kadang ada orang cakap, alah, aku bukit tu turun je. Jangan ambil mudah. Ha. Walaupun cuma kadang-kadang kita isi limit. Tu jalan ke sana tau. Belakang mukit ni ada air terjun. Malam tak nampak. Siang pun duduk sebelah kanan driver lagi tak nampak. Gunakan gear rendah. Ini cara turun untuk lori yang hanya ada exhaust brake saja. Lori ni exhaust brake saja yang berfungsi. Terpaksa gunakan gear dibantu exhaust brake. Perlahan lah. Kalau ada retarder VEB boleh laju sikit lah daripada ni. Yang tu kontena tu jangan ikut, dia kontena kosong. Tak laju 20 km sejam ke? Makin kuat dia bersin. Kerap. Kadang-kadang kita turun gear rendah kan, kita perlahan, tapi kompresor tu
dia dia berjalan makin laju. Masa kau tekan brek dia kurang. Walaupun dah nampak puncak, tapi kalau kita terus masuk gear 6 high split sampai atas sana, jangan ingat boleh break tu. Kat sini aku tak pasti, dah ingat lah sama ada yang tu jalan baru ataupun yang ni jalan ni, dah lupa lah. Rasa apa, kan lah cari dekat pustaka sekarang zaman internet, mana tahu berjumpa-jumpa. Yang tahu boleh komen tapi rasanya yang ni lama kot. Ya. Ada gambar yang apa, kontena nasional lalu kat sini. Atau minta lah boleh kita tepung dia. Bukit ni aku dah test masa tu bawa FL10 single racer. Macam aku cakap tadi tu, daripada situ aku terus masuk gear 8 sampai tempat lori yang BRC terbalik tu, depan sikit tak ada pancit tayar. Tayar buka tayar. Masa tu pakai tayar tube pun. Masa yalah, umur muda lagi kan, berani nak mencuba. Dia bukan tak boleh mencuba, hanya main-main tapi agak-agak. Dia bukan tak boleh mencuba, boleh mencuba. Tapi dia sebenarnya, daripada kita mencuba tu lah timbul pengalaman. Semua orang akan merasa. Tapi jangan berani sangat. Jangan terlampau confident. Terlampau tau. Berani sangat. Aku belah sini pun aku pernah cuba, belah sana pun aku pernah cuba. Oh, belah sana aku cuba, belah sana rasa macam naik roller coaster. Belah sini aku cuba dengan FL10, belah sana F10. Dia bukan tak boleh mencuba, boleh. Tapi kita kena yakin lah, jangan over confident. Lepas tu taubat aku tak berani. Tapi jangan buat lah. Selok-eloknya kita turun bukit ni dah ada perlahan. Bukan kata tu terus laju. Oh,
pakcik lampa pasang lampu lah kiri. Nak tengok ada guna pakai telefon apa? Ada guna telefon ke tak? Dah malam cik. Nak itu telefon mak wa, mak wa pun dah tidur. Dah berkeruh dah. Itu jang kepala kasut. Tahu 90 lebih. Agak-agak exo-break. Exo-break tu kira baru lagi. Yang tahu 70-an macam mana ada exo-break. Ni kita bagi laluan, kita perlahan kan. Terpaksa duduk. Tolong kecemasan. Kecemasan. Kadang-kadang kita nak ambil perhatian. Nak kena beri perhatian dia, beri tumpuan pada orang belakang. Yang tak berat tu bagi bagi laluan lah dekat dia orang. Kita bagi ruang lah, bagi laluan. Okay, tu tadi turun daripada Genting Sempah sampai sini Bukit Tinggi.